Abdul Muttalib dan sememangnya telah terbukti bahawa apa yang dijanjikan oleh beliau dilaksanakan demi kesejahteraan serta faedah hidup rakyat di kawasan parlimen ini. Jadi jangan melengah lagi, jom kita saksikan pelbagai edisi menarik sepanjang Kru Khabar Malaysia berada di Parlimen Marai. Sesungguhnya, rakyat di parlimen ini sangat berkuat kerana diwakili oleh wakil rakyat yang sangat berdedikasi dalam memperjuangkan hak-hak masyarakat di kawasan parlimen beliau. Beliau yang dimaksudkan ialah Yang Berhormat Datuk Ismail bin Haji Abdul Muttalib. Sikapnya yang bersahaja serta mudah didekati oleh orang ramai menjadikannya begitu mesra kepada sesiapa sahaja yang ingin berurusan dengan beliau. Baginya, kata tetap di kota, janji pemimpin bukan sekadar manis di bibir sahaja, malah telah pun dilaksanakan dan menjadi kenyataan. Namun begitu, usaha beliau serta para pemimpin kerajaan yang lain sentiasa berterusan agar masyarakat menikmati segala prasarana serta kemudahan yang disediakan kerajaan. Belia harapan bangsa dan negara. Beliau juga disifatkan sebagai aset negara. Golongan ini berperanan dalam menggerakkan hala tuju dan masa depan negara. Justru beliau senantiasa diberikan penekanan oleh setiap pemimpin masyarakat. Beliau yang sering dilabelkan sebagai golongan yang mempunyai semangat yang tinggi serta keterjaan dalam melakukan sesuatu adalah penentu kepada kejayaan kesemua program dan dasar yang dilaksanakan kerajaan. Bertempat di Dataran Marang, Karnival Gegar Pemuturan Pahang 2013 telah dianjurkan. Objektifnya adalah untuk merapatkan hubungan silaturahim di antara pemimpin, jabatan, kakitangan awam dengan masyarakat. Pelbagai program telah diisi sepanjang dua hari karnival diadakan. Antaranya ialah drifting, pertunjukan helikopter kawalan jauh serta pameran auto show yang mendapat sambutan yang merangsangkan bukan sahaja belia dari Maran, malahan dari Pera dan juga Kuantan. Sebagai satu badan hidup di Maran ini, di bawah pentadbiran beliau, kita rasa kita perlu membuka semua sekali saluran-saluran komunikasi beliau-beliau ini tidak terhad kepada usahawan-usahawan beliau saja. Dan ini yang kita cuba usahakan selama ini. Dan alhamdulillah di Maran ini kita mendapat sokongan yang baik daripada pentadbiran daerah dan daripada kepimpinan Yang Berhormat Ahli Parlimen Maran dan Ismail Muttalib sendiri lah. Selama beberapa tahun ini banyak program-program kita mendapat sokongan
sumbangan daripada beliau. Program yang dianggap berjaya dengan juran ini diharap menjadi satu platform terbaik bagi menghimpunkan golongan belia dari pelbagai peringkat umur dan latar belakang. Ini sebenarnya dia ni tak ada tempat sebenarnya. Dia tak ada tempat macam sebenarnya bila kita buat program begini, mereka begitu bersemangat sekali lah nak datang. Memang dia menunggukan masa dan ketika saja. Bila kita buat program ini, di seluruh Pang ada yang datang daripada Karak, daripada KL, ada juga yang datang. Jadi menunjukkan memang dia orang ni perlukan satu tempat ataupun medium lah untuk kita berkumpul pada hari ini sebagai satu budaya yang sihat untuk belia-belia kita. Majlis macam ni pada pandangan saya memang bagus lah untuk belia-belia mana so belia-belia nampak kan aktiviti yang macam ni yang perlu dilakukan lah selalu lah yang di apa ni macam parlimen pada Marang kan kalau boleh setiap minggu ke apa ni ada satu aktiviti-aktiviti belia yang dianjurkan pada kelab-kelab masing-masing so kita boleh kumpul untuk pupuk satu kuah Islam lah. Kan, tak kira lah Islam ke bangsa-bangsa lain pun kan kita boleh sama-sama kumpul lah macam satu Malaysia lah kan. Kemuncak karnival ini ialah pada sebelah petangnya apabila Yang Berhormat Dato' Ismail bin Haji Abdul Muttalib bersama-sama dengan lebih 30 peserta berbasikal mengelilingi Bandar Maran menuju ke tapak program tersebut. Beliau adalah masa depan negara. Dari segi kepimpinan, dari segi pencabaran, dari segi segala-galanya. Sebab itulah, saya sebagai bekas pemimpin beliau, saya memberikan perhatian yang cukup serius kepada program dan gerak kerja beliau di kawasan Paling Pemarah. Seperti mana ini yang kita adakan, satu kumpul beli bermotor, yang mana salah satu program yang diselitkan dalam program jelajah Satu Malaysia Paling Kemarin yang kita anjurkan selama dua hari ini. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak kepada beliau, Presidennya, Majlis Belia Negeri dan Majlis Belia Daerah dengan ahli beliau yang bersama dengan kita dalam program-program yang kita atur bukan saja dalam kerti beliau tetapi kerti-kerti yang ada di kawasan Pemarah masuk menjelajah kawasan dan sebab itulah mereka ini oleh kerana golongan muda yang masih lagi belum matang, belum mempunyai kekuatan di sisi ekonomi dan sebagainya, kita perlu berikan sokongan kepada mereka. Batu malam semalam saya mengeluarkan protokol khas kepada peserta-peserta beliau untuk mereka bergerak. Walaupun tidak mungkin mereka boleh bergerak dengan lebih kuat kerana kekurangan protokol, tetapi at least kita boleh memberikan sokongan kepada mereka dalam menjalankan aktiviti. Bagi ahli parlimen Marang sendiri, rakyat di kawasan beliau berhak mendapat yang terbaik dari perancangan yang telah diaturkan kerajaan. Ini tidak terkecuali bagi masyarakat orang asli di kawasan tersebut. Bertujuan untuk mengeratkan hubungan serta bertanya kabar dengan masyarakat orang asli di sini, Yang Berhormat telah menganjurkan satu program berbentuk sukaneka yang disertai oleh segenap peringkat usia. Mencuit hati apabila Yang Berhormat turut mencuba salah satu acara yang dipertandingkan iaitu acara menyungging. Keprihatinan pihak kerajaan dalam menaik taraf kemudahan infrastruktur asas rakyat sememangnya menjadi agenda utama kerajaan. Daripada aktiviti turun padang oleh pemimpin ke peringkat akar undi akhirnya merealisasikan impian penduduk di sekitar Kampung Bintang. Satu lagi projek mega yang dilaksanakan di parlimen ini ialah projek menggantikan jambatan yang menghubungkan laluan di antara Kampung Bintang dengan Bandar Maran. Sebelum ini, pengguna menghadapi kesulitan akibat daripada struktur jambatan yang sempit dan mengakibatkan kesesakan jalan raya bila tiba waktu kemuncak. Lantaran itu telah diusulkan agar jambatan ini dilebarkan bagi mengatasi masalah tersebut. Jambatan ini adalah jambatan laluan terus ke Bandar Maran.
Dan ini oleh kerana agak dia dah terlalu kecil dan kita marah ni dah jadi tumpuan. Walaupun bandarnya kecil tapi inilah pusat ini, perniagaan sebagainya bagi kawasan dalam paling marah ini. Jadi telah menyebabkan kadang-kadang lalu lintas agak terkendala. Tambahan pula apabila musim banjir, kawasan yang rendah jadi dia boleh terlibat dengan banjir. Saya pernah kereta saya rosak di sini sekali. Patutlah kita ucapkan terima kasih kepada kerajaan yang prihatin dan melalui pejabat daerah, melalui JKR dan ibu pejabat, kita telah dapat peruntukan kurang lebih 4.6 juta untuk pindahan jabatan ini. InsyaAllah dapat jabatan ini dapat kita naikkan taraf dia lebih tinggi sedikit. Mungkin kita dapat bukan saja melicikkan lalu lintas, yang kedua boleh mengelakkan mungkin banjir kalau banjir, dan ketiga kita boleh mempercepatkan aliran air keluar apabila berlakunya banjir kilat dan sebagainya. Monumen Marang terus mengurang langkah maju ke hadapan. Penyertaan daripada pelbagai pihak mampu menjadikan kawasan Parlimen ini setanding dengan kawasan-kawasan di negeri lain. Justru itu, Jentera Kepimpinan yang berhormat Dato' Ismail Haji Abdul Muttalib telah melaksanakan pelbagai projek dan program bagi meningkatkan kualiti hidup masyarakat Parang. Dari setiap aspek diteliti oleh pemimpin kawasan untuk memastikan semua penduduk dapat merasai keselesaan hidup yang sempurna. Penduduk di kawasan Parlimen Marang ini juga harus terus menyokong usaha-usaha pembangunan yang dilaksanakan oleh kerajaan agar rakyat bertambah maju serta dapat menikmati kesejahteraan dan keamanan yang kita idam-idamkan. Sekejap saja rasanya 5 minit telah pun berlalu. Semoga apa yang kami paparkan kepada anda sebentar tadi dapat memberikan informasi berguna tentang Parlimen Marang. Kepada ahli parlimen serta rakyat di kawasan beliau, semoga Parlimen Marang terus unggul dengan pelbagai lagi pembangunan yang pastinya memberikan 1001 kebaikan kepada mereka. Baiklah, saya Samsul Ishak. Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.